Betung tap, pars betung tap. Amo eh, rumba. Kita nak tahu uji dan macam apa. Kau tu kata, kakak tan betung tap pars saco ni pak. Yo isi, oh ini nih John eh. Oh ke? Oh lighter, walau true light, meski jauh tu jauh lighter ke eh. Oh lighter, jauh tu jauh lighter tu. Oh lighter, kurang ni ngam. Gedah getam buto dan bolai teka. Lebih padu. Eh, war ngam miski buto dan bolai teka. Lebih padu. Eh. He was in the world. Oh, ke war si. Oh, mui oh ke gedah suara tain ada oh buto na. Eh. Oh, ke war si gedah get si mui mana mas ke. Okay, ke gedah get so mui. Aku tan ke helai jauh betul dah lah. Eh, kita sana. Eh. Lekin mu awal suatan lah tu, eh, mesti gerak ke suatan lah tu. Lekin gerak ke tinga mu put nama, mu nenceng mah tu lah, eh, oh, jaga so John sama yang mu nenceng mah tu nya tu, lebih pada, eh. Mu apa ngah tay gerak ke so, gak mu apa ke tinga mu.